Hai, salam sejahtera. Saya Johan, memperkenalkan pemenang anugerah Canon imageRUNNER Advanced Series atau juga dikenali sebagai iR-ADV Series. Mudah digunakan, fungsi pengimbas termaju dan ciri keselamatan yang mantap. Dicipta untuk organisasi bersedia ke arah transformasi digital. Mari kita lihat kelebihannya. Ini adalah panel kawalan. Kecenderungannya boleh dilaras. Antarmukanya adalah serupa seperti telefon pintar atau tablet. Home screen mempunyai timeline yang membolehkan anda melihat kembali 10 tugasan sebelumnya. Anda boleh meningkatkan keselamatan peranti ini dengan menggunakan kod PIN atau kad akses bagi mengelakkan akses yang tidak dibenarkan. Temui ciri-ciri yang mudah dan bijak dalam tugasan anda. Dengan Secure Print Anywhere, membolehkan anda mencetak di mana-mana sahaja. Scan to Myself akan menghantar dokumen yang diimbas terus ke email dengan satu butang klik. Dan anda boleh mencetak dan mengimbas dengan telefon bimbit anda. Johan, boleh awak tolong saya salin resit ini tak? Tapi ianya dah kabur dan terlalu kecil. Jangan risau, mari saya tunjukkan. Pertama, letakkan resit pada paper feeder atau flattened glass. Pada menu, pilih density untuk meningkatkan kejelasan dokumen. Kemudian, awak boleh membesarkan dokumen dengan melaraskan nisbah salinan atau saiz kertas. Oh, mudahnya. Terima kasih, Johan. Tak ada masalah, kawan. Johan, ini kan dokumen sulit. Saya nak salin, lepas tu saya nak letak watermark atas dia. Awak boleh tolong saya? Aha, sudah pasti. Letakkan dokumen awak pada paper feeder atau flattened glass. Pilih watermark pada menu copy dan pilih watermark yang sesuai atau awak boleh sesuaikan perkataan sendiri. Awak boleh laraskan kedudukan, saiz, meletakkan nombor halaman atau tarikh. Kemudian, tekan start untuk memulakan salinan. Oh, okey. Kalau saya nak salin kad pengenalan pula macam mana? Mudah sahaja. Pilih ID card pada menu dan ikut arahan yang tertera. Terima kasih, Johan. Tolong simpan rahsia ni, okey? Delighting you always. Johan, tolonglah saya Johan. Dokumen ni buat saya stres lah. Saya nak buat salinan dan buang halaman yang kosong. Sabar, mari saya bantu. Mula-mula, asingkan kulit yang tebal dan letakkan pada flattened glass. Tekan option, kemudian pilih two-sided, drop bill dan skip blank pages. Seterusnya, tekan start. Setelah peranti selesai mengimbas kulit, awak boleh masukkan ke semua isi halaman pada paper feeder dan tekan start sekali lagi. Awak faham? Faham. Senang betul kerja ni. Terima kasih Johan. Fungsi lain pada peranti ini adalah collate, staple, eco staple, staple on demand, punch hole, rotate 90 degrees dan saddle fold. Yo, Brother Joe. Gambar ini adalah karya saya. Saya nak buat salinan kepada pelanggan. Tapi saya tak nak tunjuk bahagian inilah. Macam mana Jangan risau bro, peranti ini boleh membuat penyuntingan ringkas dengan fungsi area designation. Terlepas mengimbas lukisan awak, tentukan kawasan yang ingin dipadam. Kemudian, pilih blanking dan mulakan salinan awak. Terbaik. Ini sangat pantas, bro. Ya, semestinya. Saya nak cetak penyata bank ni, tapi peranti terlalu jauh. Saya takut ada orang tengok atau terambil dokumen saya. Hey bos, jika ada dokumen yang sulit, bos boleh gunakan fungsi Secure Print. Bos boleh tetapkan nombor PIN untuk melindunginya. Kemudian, bos boleh mencetaknya dengan selamat. Pada peranti, masukkan nombor PIN tadi untuk teruskan cetakan. Wow, fungsi ini sangat berguna. Sekarang, saya tak perlu risau lagi. Terima kasih, Johan. Sama-sama, bos.
Johan, Kak Ana dah terhilangkan salinan digital dokumen ni lah. Lah ni kan, Kak Ana nak kena type balik daripada awal sampai habis. Lah, buang masa lah lagu ni. Johan tolong akak boleh tak? Relax puan, biar saya bantu. Peranti ini ada fungsi OCR, ianya boleh mengesan kandungan dokumen cetakan dengan mudah. Kemudian, ia boleh disimpan sebagai salinan digital. Wah, peranti ni bagus no. Selamat akak. Terima kasih nah Johan. Sudah tentu. Fungsi pengemasan lain adalah divide into pages, skip blank pages, job build, different size originals, scan to pen drive, mailbox dan advance box. Alamak, mereka dah ubahkan lukisan plan lagi. Sekarang kena print balik. Dah lah aku lambat ni. Hey, sebenarnya awak boleh terus mencetak dari telefon bimbit. Ianya mudah dan pantas. Hanya gunakan aplikasi Canon Print Business pada telefon bimbit atau tablet. Imbas kod QR pada panel kawalan. Pilih dokumen yang ingin dicetak pada telefon bimbit dan mulakan cetakan. Awak juga boleh mencetak dokumen yang berada pada cloud storage melalui telefon bimbit. Wow, memang terbaik. Terima kasih Johan. Sememangnya terbaik. Fungsi ini juga tersedia untuk pengemasan. Anda boleh mengimbas dokumen dan menyimpannya ke cloud storage. Ini adalah status monitor di mana anda boleh memeriksa status cetakan, status kiriman dan penerimaan fax dan sejarah penggunaan. Ia juga boleh memeriksa kandungan kertas, toner dan status masalah. Jika berlaku kekurangan toner, kertas tersekat atau sebarang masalah, anda boleh merujuk video panduan Canon yang terdapat dalam menu panel kawalan. Dengan segala panduan yang telah diberikan, saya harap anda dapat memaksimumkan penggunaan Canon iR-ADV series anda. Untuk maklumat lanjut, sila hubungi nombor khidmat pelanggan Canon di 1800 18 2000 atau salurkan terus ke laman web kami. Terima kasih dan jumpa lagi. Canon, delighting you always.